Sebagai calon yang telah dipertanggungjawabkan Pakatan Rakyat untuk P098 Gombak bagi menjunjung amanah rakyat, saya Amiruddin Syari ingin mengumumkan deklarasi Gombak Bermaruah, 5 tekad saya untuk 5 tahun bagi warga Gombak insya-Allah. Seterusnya, membangun dan mengkoordinasi dana komuniti Gombak dengan usaha sama sektor awam dan swasta yang boleh digunakan untuk pemantapan infrastruktur tempatan dan bagi manfaat kebajikan penduduk Gombak. Dana komuniti Gombak ini adalah satu usaha di mana saya akan menyumbangkan gaji saya selaku ahli parlimen ke dalam dana ini, yang insya-Allah kalau saya masih kekal ahli Dewan Negeri dan juga ada jawatan di dalam pekerjaan negeri dan tidak ada apa-apa tanggungjawab di peringkat federal, keseluruhan gaji ini akan saya letakkan di sini, di samping saya akan menjemput pihak swasta ataupun mereka yang ingin menyumbang memasukkan ke dalam tabung ini, dan tabung ini berguna saya percaya untuk membangunkan infrastruktur, membangunkan komuniti serta prasarana serta kemudahan-kemudahan kepada rakyat secara terus selain daripada peruntukan-peruntukan yang telah dipertanggungjawabkan oleh pihak kerajaan.